Dia agak takut membeli emas. Walhal kita boleh nampak semua orang sekarang ini emas naik mencanak tinggi. Kita boleh nampak saham naik mencanak tinggi. Kita boleh nampak unit trust mencanak tinggi. So, antara sebab saya saya agak takut, okay, is this lah. Kita kalau kita melabur dalam saham, kita selalu kena lihat ke hadapan. Kita selalu kena lihat dalam 3 atau 4 bulan ke hadapan. We cannot react kalau sesuatu terjadi Lepas tu kita macam menggelabah Lepas tu kita uh, We take action The reason why Saya agak takut Untuk advice siapa-siapa beli emas Saya agak takut Untuk advice siapa-siapa beli unit trust Saya agak takut Untuk siapa-siapa beli saham Right Is this Basically saya nampak Dalam mungkin 3 bulan Atau 6 bulan Ada kebarangkalian Buih Dicipta Atau there's a bubble being formed dan setiap kali kalau kita tengok ciri-ciri untuk buih, ianya akan berkembang, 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 lepas tu meletup. Memandangkan kita boleh nampak uh, setiap kali, uh, kita boleh nampak bubble. Okey, ken kenapa saya kata this time around, I pun rasa is a bubble. Right? Kenapa saya kata? So, apa yang pelik sekarang ini adalah selalunya, okey, this is the basic way the market works lah. Selalunya kalau saham merudum, apa yang akan naik adalah fixed income dengan emas fix sekali dengan emas akan naik right kalau saham merudum emas akan naik right lepas tu kalau emas merudum saham dengan bitcoin akan naik atau saham dengan kripto akan naik so there is a inverse uh, there was there is an inverse relationship tetapi sekarang ni semua naik <laughs> semua naik you have to wonder di mana duit ini datang di mana semua duit ini datang dan seperti yang saya kata apabila kita lihat dan apabila kita buat research kita boleh nampak banyak kerajaan dunia sekarang ini meminjam. Dan apabila mereka meminjam, ada terlebih banyak duit dalam ekonomi kita. So, apabila terlalu banyak duit dalam ekonomi means and fundamentally ya. kalau kita lihat asas ekonomi, bagaimana saham boleh naik, bagaimana emas boleh naik. Okey, apabila ekonomi berkembang ramai orang akan dapat pekerjaan, syarikat-syarikat akan dapat lebih banyak untung. So, ini menandakan ekonomi sedang berkembang. So, apabila ekonomi berkembang, memang make sense semua aset ni naik. Tetapi sekarang ini apabila kita lihat ekonomi sekarang ini, agak peliklah, lah. Agak pelik. Inflasi tinggi, peluang pekerjaan pun kurang. Lepas tu kita tak tak nampak industri-industri baru. Nampak lebih banyak syarikat yang yang terpaksa tutup disebabkan keuntungan yang merudum. So basically these are not very good signs So apabila ekonomi Nak kata menguncup pun tak Tetapi apabila ekonomi terumbang ambing right? Pada masa sama kita tengok ketiga-tiga aset ini naik kan That means it's not fundamentally bad Harga aset-aset ini tak ada asas untuk jadi lebih mahal Melainkan orang meminjam semata-mata untuk membeli aset ini Okay we have to get that point So apabila orang meminjam untuk membeli aset ini, maknanya kita mempunyai asas yang lemah untuk membeli aset tersebut. So apabila asas untuk membeli aset itu lemah, right? apa yang akan berlaku apabila tiba-tiba kita tak ada duit, apabila ekonomi merudum, kita tak ada duit lah nak bayar untuk aset tersebut. So apa yang akan berlaku, kita tak boleh bayar untuk, so kita terpaksa for sale atau kita terpaksa menjual aset itu. Right? So apabila kita menjual aset itu, that's where the bubble will burst. So kalau you guys berminat untuk belajar bagaimana untuk melabur, saya telah tulis buku dan ianya di yellow bag kat bawah.